Ada ni tu ada. Jom. Berapa minit ada? Central right. Tempoi. Dan mohon kepada semua bersedia supaya sama masing-masing. Dan sebelum kita nak mulakan Aida, kita nak jemput untuk memberikan taklimat taktikal kepada peserta Senior Mission Ride 2015. Terima kasih. Ada sikit taklimat ringkas. Awak semua bagi perhatian. Okey, kita akan mula dengan roll start. Roll start daripada dalam ni. Mulai ke dalam traffic light tu. Dan itu kita akan record. Okey, dalam ikut kita. Okey, yang ketiga ada okey, cuba yang elok. Nak laju mungkin pelan sikit. Elok lah. Okey. Okey, yang seterusnya Terima kasih.